Sampai satu hari, kepuasan best tu terhenti. Aku tersedar yang dia pakai seluar sama setiap hari. Aku merasa bersalah. Kejap. Aku memang bersalah kerana menzalimi orang yang susah. Aku tak puas hati dengan dia. Aku rasa aku ada plan baik punya. Yo, what's up bro? Aku ada plan baik punya. Tengok tu Wei, dah datang lah ni. Sampai masa untuk aku sudah. Aku bertambah bersalah dan berdosa besar. Andai ini tentunya Tuhan, walau 1000 tahun lagi takkan berubah. Aku sebenarnya nak minta maaf kau. Aku tak buat salah sebelum ni. Zain, dah lah tu. Dia dah makan. Yang tamat di sini hanya menyiksa relungku. Bahagia takkan berulang kembali. Sebuah cinta yang Penyesalan ini takkan hilang sampai bila-bila pun. Aku rindu pada kau, Akmal.